Ini pula susulan kemalangan maut melibatkan empat sekeluarga di Jalan Tampin-Gemas, Negeri Sembilan. Ketua Polis Daerah Tampin, Supritenden Hamazah Abdul Razak mengesahkan kejadian yang berlaku semalam itu dan kini proses bedah siasat masih dijalankan di Hospital Tampin. Mangsa yang maut dikenali sebagai Muhammad Fazil Jusoh, 37 tahun, Nazipah Cik, 60 tahun dan dua anak kepada Muhammad Fazil iaitu Muhammad Farhan dan Nur Farhana masing-masing berusia setahun. Manakala mangsa yang cedera ialah isteri Muhammad Fazil iaitu Wan Suhana Wan Abdul Latif, 33 tahun, anaknya Muhammad Fahmi serta pemandu kereta Proton Persona Abdullah Lebai Abbas, 62 tahun. Sementara itu, kakak kepada Allahyarham Muhammad Fazil, Junaidah Jusuf berkata beliau tidak berada di lokasi kejadian semasa kemalangan itu berlaku. Jadi si arwah ni dia memang sayang anak-anak. Dia selalu dengan anak-anak. Kami pun selalu kalau keluar bersama. Tapi mungkin semalam kali tak akilah kami keluar bersama, makan bersama. Nah, itu je lah. Beliau berkata demikian kepada RTM di Tampin. Dalam kejadian pada petang semalam, sebuah kereta Proton Saga yang dinaiki enam sekeluarga dipercayai terbabas sebelum langgar sebuah kereta Proton Persona yang dipandu seorang lelaki yang berusia 62 tahun dari arah bertentangan.